dikaitkan TMJ dengan 15 Disember 2024 ni. Tapi sebelum tu, apakah Malaysia akan iri dengan kita? Malaysia? Iya. Kacukan. Oke, gitu aja guys. Thank you Bang Firdy. 15 Desember 2024 adalah tanggal keramat, yang sedang dinanti-nantikan masyarakat pecinta sepak bola Malaysia ketika ini. Ada apa dengan tanggal tersebut? Kemelut yang tak berkesudahan membuat fans sepak bola Malaysia muak dengan kepemimpinan Presiden FAM saat ini, apalagi melihat kemajuan Indonesia yang begitu pesat, sehingga tanggal ini diharapkan menjadi harapan baru bagi timnas Harimau Malaya dalam mengejar ketertinggalannya dari Indonesia. Kita dah ada peningkatan keluarga bersama ni guys. Breaking news guys. Gimana tanggapan Bang Firdy katanya nih Michel diminati oleh klub Liga Spanyol dan juga Liga Italia. Apakah akan ke Real Madrid atau AC Milan nih? Gimana Bang Firdy? Messengers, Iya, join ke Real Madrid. buset. Let's go Messengers. Gila sih. Tapi gimana tanggapan Bang Firdy? Apakah benar gitu nantinya gitu? Ada Liga Spanyol gitu. Emang gini Pak, ini rumornya diberitakan oleh media Belanda, Iya. 20 Insight loh. Messengers diminati Musim dingin ya, kan? Oh Jangan iya, keluar. transfer musim dingin diminati oleh klub raksasa Liga Spanyol dan Liga Italia. Klub raksasa, Apakah kemungkinan pecah, Real Madrid, Barcelona atau AC Milan. Let's go. Jadi udah kita harapkan, kita doakan Messengers join klub raksasa ya guys. Semoga aja ya, semoga aja. Kita Semoga akan menambah Indonesia semakin terkenal gitu. jelas dong, Indonesia semakin mendunia di kancah dunia. Let's go. Tapi gimana Bang Firdy? Apakah Malaysia akan iri dengan kita? Malaysia? Iya. Kacukan. Oke, gitu aja guys. Thank you. dikaitkan TMJ dengan 15 Disember 2024 ni. Tapi sebelum tu, aku nak bahas jugalah lepas ni pasal Perdana Menteri Malaysia yang salurkan 15 juta untuk pembangunan bola sepak. Tapi kita nak bahas teori-teori 15 Disember 2024 yang di-upload oleh TMJ sendiri oleh story beliau. 15 Disember 2024. Sebenarnya aku sendiri pun tak tahu itu tarikh apa. Tapi kau lihatkan full of story daripada TMJ sendiri. Kalau korang follow TMJ punya account social media, memang kau dapat tahulah dia akan post something like clue lah. Dan dia pun ada post tentang bagaimana orang cakap urus takbir daripada pembangunan bola sepak sendiri. Aku tengok tapi aku tak boleh post. Aku malas nak post satu-satu dalam video aku ni. Tapi aku just post ni untuk korang faham dan pergi tengok sendiri. Adakah TMJ will be Presiden FM? Sebenarnya aku suka, tapi kita tengok macam mana. Pola God akan update untuk korang. Okay guys, aku kalau bab ni kan memang aku bagi sokongan 100% kalau bab ni. Okay, aku sendiri pun terasa tau. Kadang-kadang aku pun terasa juga bila orang hina, orang pandang rendah dengan negara aku sendiri tau. Memanglah kadang-kadang kita rasa benda ni macam alah biasalah mulut-mulut budak-budak nakal kan. Tapi kalau dah sampai tahap melampau, dia dah jadi macam satu penghinaan yang tinggi untuk kita tau. Aku rasa inilah masa dia tau. Siapa lagi yang nak bela negara kita kalau bukan rakyat kita sendiri tau. Aku memang bagi sokongan dekat raja kita TMJ bila dia bersuara macam ni. Bagi aku dia je yang layak untuk menafikan semua benda ni. Dia je layak untuk bawa pasukan Malaysia ni ke tahap yang lebih tinggi lagi dan dipandang dengan lebih baik lagi, dengan lebih hormat lagi oleh orang-orang luar tau. Kita tak nak negara kita diperkotak-katikkan. Kita tak nak negara kita diperkecilkan. Kita tak nak jadikan negara kita ni sebuah negara yang lemah. Kita nak kuat. Kalau kita nak kuat, kita kena ada seorang pemimpin yang kuat. Kalau kita tak ada pemimpin yang kuat, macam mana kita nak jadi kuat? Jadi, aku memang sokong apa yang TMJ cakap. Dan aku tak sabar, okey, nak tengok perubahan yang dibawa oleh TMJ itu untuk mengangkat, martabatkan bola sepak negara kita. Okey, apapun, aku ucapkan semoga semua yang diusahakan oleh TMJ ni berjaya. Dan aku seru kepada semua fan-fan Harimau Malaya, fan-fan pasukan Malaysia bagi sokongan 100%. okey. Lupakan segala sengketa, lupakan apa saja masalah yang Diketahui pada tanggal ini Federasi Sepak Bola Malaysia akan mengadakan perombakan besar-besaran, mulai dari pemimpin dan staf di Badan FAM, hingga rencana menaturalisasi puluhan pemain keturunan. Oleh karena itu, masyarakat Malaysia kini sedang menanti tanggal bersejarah ini. Banyak pakar sepak bola Malaysia menyambut baik berita tersebut,
dan menyatakan jika kelak Federasi Sepak Bola yang baru harus menjadikan PSSI sebagai role model yang benar sebagai contoh nyata dalam mengembangkan sepak bolanya saat ini. Walaupun di antara mereka banyak yang menganggap jika pada era baru ini, Timnas Malaysia akan lebih kuat dari Timnas Indonesia. Sepak bola adalah harga diri bangsa dan rakyat Indonesia. Tekad saya, Indonesia harus masuk Piala Dunia. Dengan senario yang ada di Indonesia, macam tadi kita sebut mengenai Erick Thohir, bekas presiden ASEAN Football Basketball League, pemilik beberapa kelab di luar negara, sama ada basketball ke bola sepak pun, pemilik surat khabar dulu, sekarang ni menteri, tapi kita tidak ada figura sedemikian di sini. Ya, yang ada pun mungkin kalau high profile dan successful adalah TMJ. Tapi TMJ bersedia atau tidak untuk kembali ke kancah pengurusan di dalam FM itu. Jadi dalam against that backdrop tu, macam mana kita nak selesaikan masalah kita ni? Pengurusan macam mana ni? Penyelesaian masalah kita cari individu yang boleh lead changes landscape baru. So Tan Sri Hamidin tak boleh kekal untuk penggal yang ketiga? Saya rasa dia akan merosakkan. Minta maaf lah. Dia akan terus dengan pemimpin FM yang pertama mendapat gaji. Okey. Kalau kat dunia korporat dah lama dah kena pecat. Ya betul. Tapi kalau kita lihat presiden-presiden negara lain pun, presiden FIFA pun bergaji, presiden AFC pun bergaji, dan negara macam Jepun, Guam, Mongolia pun ada mereka yang bergaji. Okey, mereka apa yang berlaku dekat kita ambil European mereka bila ada desakan mereka buat perubahan. Mereka buat transform, mereka cari jalan untuk menyelesaikan permasalahan yang ada dan demand. Okey. Tetapi dia dapat menenangkan keadaan tu dan beri kepuasan hati kepada kelab-kelab besar untuk bertanding dan mendapat revenue yang lebih daripada hasil daripada benda-benda tu, daripada usaha mereka dengan jual beli pemain atau aspek-aspek bisnes yang lain. So konteks ini kita lihat sejauh manakah kita berupaya pada itu, dan kita dah 3-4 tahun pusingan Liga Super ni, kita isu berbangkit adalah masalah gaji, benda pokok, benda paling asas sekali. So kalau Tan Sri Hamidin tak sambung ni, siapa sebenarnya dalam minda? Sebab tu saya cakap Channel 10 kena buat satu. Kena buat. Macam doktor dah sebut TMJ, tapi TMJ pula dah kata, saya rephrase lah statementnya, maknanya dia takkan sertai FM yang akan sertai dia. Ini kita nak bawa korang untuk sama-sama kita borak macam mana peluang Malaysia untuk kelayakan Piala Asia 2027. Maklum semua, saya percaya semua dah tahu memang kita dah tersingkir daripada saingan kelayakan Piala Dunia 2026 selepas keputusan yang tak berapa memihak kepada kita. Namun perjuangan kita bukan setakat itu. Masih ada misi besar yang kita perlu teruskan, iaitu kita perlu melayakkan diri untuk Sukan Asia 2027. Kita baru saja mencatatkan sejarah pada Januari lalu layak ke Piala Asia di Qatar, dan kita seharusnya ambil peluang ni untuk secara regular. Selepas ini kita layak ke Piala Asia setiap edisi. So bagaimana agaknya peluang kita untuk layak ke Piala Asia 2027? Untuk pengetahuan semua, ini adalah fakta untuk ketika ini, okey? Ketika ini kedudukan masih boleh berubah sebab keputusan untuk pembahagian kumpulan kelayakan Piala Asia 2027 hanya akan berlangsung pada Disember nanti. Pada ketika ini mengikut ranking sekarang. Kemelut yang tak berkesudahan membuat fans sepak bola Malaysia muak dengan kepemimpinan Presiden FAM saat ini, apalagi melihat kemajuan Indonesia yang begitu pesat, sehingga tanggal ini diharapkan menjadi harapan baru bagi Timnas Harimau Malaya dalam mengejar ketertinggalannya dari Indonesia. Apa pendapat Anda?